Korang minat berniaga? Suka berbisnes dekat Instagram dan juga Facebook? Hi guys, it's my name Maisara. Welcome back to my channel. So hari ni lari topik sikit daripada kebiasaan, but seperti biasa, Aina akan menghasilkan konten-konten yang menarik dan yang terbaru untuk korang dan semestinya akan dapat membantu semua pihak lah. Okay, first of all, Aina tahu penonton Aina dekat YouTube channel Aina ni kebanyakannya semua ada business ataupun kita panggil business owner kan. Ada setengah tu buat jual tudung, jual baju and everything. Dan korang juga ada berbisnes dekat Instagram dan juga Facebook kan. So hari ni Aina nak ajar korang cara mudah untuk menguruskan bisnes korang di Instagram dan juga Facebook. Okay, benda pertama, korang pernah dengar tak platform Kaojao? Okay, Kaojao ni adalah salah satu platform yang boleh menguruskan bisnes korang. Korang tak perlu nak jadi member hat. Korang tak payah nak jadi bisnes yang besar. Yes, korang kalau dah berbisnes mesti register kan? Okay, so korang yang enterprise ni pun boleh juga menguruskan korang punya bisnes dengan mudah menggunakan platform Kaojao. Apa yang menarik sekarang, diorang tengah buat percuma untuk trial bagaimana platform diorang bekerja. Jom Aina akan tunjukkan cara-caranya. Okay, so first kali apa yang korang perlu buat, korang pergi type je kaojao.com.my. Sekarang korang dah nampak dia punya muka depan lah, dekat sini ada tulis Kaojao, sini ada tutorial, lepas tu daftar masuk, mulai guna. Sebelum tu, Aina akan go through dulu supaya kita faham apa penggunaan Kaojao ni dekat korang, alright? So kita scroll bawah sekali. Seperti yang kau tengok, Kaojao ni membantu perniagaan sambil menjimatkan masa korang. Okay, bagi korang perniaga yang ada Instagram tapi tak ada Facebook, korang perlu daftar juga Facebook page. Okay, korang daftar Facebook untuk bisnes korang and then terus korang daftarkan page dekat dia. Okay, next one. Korang tengok, mulakan jualan korang secara online percuma. Ada Facebook, Messenger, Instagram. Ini adalah beberapa yang diorang sediakan kat korang lah. Dia ada package basic, pro and business. So, mari kita rancang perniagaan kita yang mana satu lebih sesuai. Yang sekarang diorang tengah buat ni sebenarnya kena bayar. Tapi sekarang diorang buat korang free of charge untuk pengguna di Malaysia. Jadi tak salah untuk korang cuba dulu. If korang rasa it's good, nanti dah nak kena bayar, korang dah tak rasa ralat sangat ataupun kata rasa rugilah. Biasalah, kalau bisnes mestilah kita kena ada modal kan. So korang tengok dekat Facebook dia ada bagi apa benda and dekat Messenger juga dia akan bagi beberapa benda. So jom, sekarang baru kita boleh daftar. Okay, so dekat kawasan ni korang boleh masukkan email ataupun password korang. Tapi yang nak bagi tips yang paling mudah, if korang dah ada siap Facebook page, terus tekan login with Facebook sebab dia terus auto link. Lebih easy. Okay, okay, so kalau korang ada 2-3 kedai, boleh ke? Tak ada masalah. So korang boleh tekan satu this one and then korang boleh masukkan korang nak link dengan apa. Nampak tak banyak page Aina. Aina ada surprise murah utara lah, Aina Prudential terkaful lah. Okay, so terus kita tekan menguruskan kedai. Okay, so dekat sini korang akan nampak pengaturan kedai ni. Okay, so ini korang punya nama kedai dekat atas. And then dekat sini korang ada Facebook and Instagram yang dah dihubungkan. If korang tak hubungkan lagi, nanti tak naik benda ni. So korang tekan klik hubung ni. And then korang hubungkanlah pula dengan Instagram korang. Dah linkkan siap-siap Aina punya Instagram dengan thrifted siap cuci murah. Okay, then simpan. So link kedai online, korang boleh buat apa saja korang nak. Sini Aina dah buat untuk Aina dah tak boleh. Dah nak edit lah. Aina letak AM HQ. And then nanti korang boleh tekan copy ni untuk send kat siapa-siapa. So ini nama kedai Aina, Aina Maisara HQ. And dekat sini ada penerangan. So korang bolehlah nak letak apa saja penerangan korang tentang kedai korang ni, alright? Dekat home ni, semua dia dah bagi tahu. Hubungkan halaman Facebook, hubungkan dengan Instagram, edit maklumat kedai, tambah produk perkhidmatan ni semua yang Aina dah buat. Edit maklumat kedai dah tak buat lagi, nampak tak? Dia tak tick lagi. Senang, dia pun tengah ajar korang. Korang tak tahu nak edit macam mana? Korang tengok terbelah ni ada tutorial.
So korang dah tak payah nak risau. Korang tak tahu nak macam mana, korang tekan tutorial sebelah ni. Senang sangat, dia orang dah sediakan dah. Tetapkan masa pekerjaan bagi admin. Aina dah sedar yang benda ni sangat mudah untuk korang yang memang meniaga ke Instagram dan juga Facebook. Sebab dua platform ni, dia tak sediakan macam platform niaga lain. Aina bagi contoh eh, macam Shopee. Kalau korang meniaga kat dalam tu, senang kan? Order dia dah kirakan. Terus tekan keluar tracking untuk list nak post barang tu. And then nama detail pembeli pun kita ada. Semua senang kan? Tapi dekat Instagram, dekat Facebook, semua korang kena buat manual. Betul tak? Jadi itulah penyebabnya Kaojao ni dicipta untuk bantu korang peniaga dekat Instagram dan juga Facebook. Aina tahu dah ada yang menarik kan? Rugi siapa tak tengok video Aina ni. Okay. So next one. Dekat sini kita ada bahagian shop. Tekan shop, kita akan pergi kat pengaturan kedai. Okay. Aina minta maaf kerana Aina kena terang secara laju sebab Aina tak boleh nak slowly sangat lah sebab banyak sangat benda Aina nak kena terang. So Aina terang basic-basic je. Sebab yang lain semua dah dibuat tutorial dalam ini, so Aina tak perlu ulang banyak kali, alright? Okay, so dekat pengaturan kedai ni lah yang di mana korang kena isi korang punya maklumat kedai, pembayaran macam mana, pakai sistem apa, COD ke, penghantaran percuma ke. Nampak ni? Rate semua, semua boleh. Last sekali korang nak hapuskan kedai ni lah. Anda kata korang dah tak nak niaga kan. Kita tengok dekat bahagian online store. So untuk bahagian online store ni, so dekat sini untuk basic yang percuma ni, ini sajalah tim-tim yang kita ada ya. Kita boleh guna satu ni je. Kalau korang beli boleh tengok yang banyak-banyak. Okay, so kita tengok dekat bahagian item baru. So dekat sini lah dekat mana korang akan update korang punya perniagaan lah, maksud di produk korang. So Aina dah try update satu. So Aina tak tahu nak update apa, Aina try je. Okay, so Aina ada letak Korean beach dress Aina berharga RM39. Okay, jangan main-main. Jom Aina tunjuk kat korang apa feature yang kita ada. Okay, so Aina tekan dulu, kita buka lihat kedai kita. Korang tengok eh betapa menariknya. Sekarang nampak tak? Barang Aina satu je lah. So if korang tekan produk ni, customer tekan produk ni, and then dia nampak, wow, Korean beach dress. Item code kita 001. Ini Aina letak sendirilah. Harga RM39. Ada size S, L, M. Ada black and white. Nak berapa? Nak 10. Ha, semua boleh. And tekan add to cart. Ha, lepas tu description bawah ni Aina tulislah sikit. Ada 3 warna, putih, hitam, beige. So korang nak letak description apa, ikut suka lah. See? Nampak tak? Senang gila korang. Senang gila. Korang bayangkan kalau korang berniaga kat Instagram, korang boleh ada platform semudah ini untuk korang bisnes. Wow, jujur. Aina tiba-tiba rasa macam nak berbisnes semula ya, bila sebab Aina tengok diorang dah sediakan benda-benda macam ni. So, jom kita tengok macam mana Aina boleh buat yang size M, S, L tu. Okay, so korang pergi dekat item baru ni, then korang boleh tekan produk lah, nak tambah sini eh. Item produk baru. So first korang boleh masukkan apa-apa je gambar. So Aina tak ada gambar yang menarik sangat. Kita jual kucing eh. Kita jual kucing. Boleh tak kita jual kucing? Kucing untuk dijual. Kita masukkan kucing ni. So kita letaklah gambar banyak sikit, post-post kucing tu. Kalau korang letaklah saiz baju, apa ukuran baju, nak besar mana, nak kecil mana kan, saiz-saiz S, saiz dia apa, ala kart dia macam korang nak beli baju, korang tengok selalu ada sizing tu kan, macam tu. Okay, so sini korang boleh letak halaman website. So Aina tak ni lah, nanti bila ni dia auto sendiri. So nama item letak kat atas ni, kucing comel. Okay, and then harga Aina letak RM100 saja. Berat kucing ni 1 kg. Okay, kod item tadi Aina letak 001, dia letak 002. Macam-macam kedai Aina ni jual. Kucing ni brown. Lepas tu ekor panjang. Okay, so Aina letak size. Okay, Aina letak size. Tak apalah, anggap je lah ni barang eh. So kita letaklah size S. Okay, enter. M, enter. L, enter. Okay, so untuk warna, kita type warna. So korang nak warna apa? Kita ada putih, kita ada chocolate, and kita ada orange. Oyen eh. Ha, so tengok ni, detail dekat bawah. Barang ni kena pre-order ke ataupun sudah ada dihantar.
korang boleh tekan. So Aina bayangkan barang ni ada, Aina buka lah hijau situ then simpan. Ha, kita tekan kedai kita. Tada! Gambar lambat pula nak loading. Ha, okay. So naiklah. Jadi kalau customer tekan, kucing comel. Ha, nampak tak? So ada dua gambar. Wah, comelnya kucing ni. So ada size M, L, warna coklat. Then add to cart. Gitu. Senang kan? Okay, so cara daftar Aina ajar dah. Cara korang nak edit korang punya kedai ajar dah. Cara korang nak masuk item dah. Jadi, mari kita pergi ke part yang seterusnya, balas automatik. Okay, so dekat bawah online store ni korang nampak balas automatik. Dekat sini ada persediaan inbox, balas komen mengikut keywords, tujuan, shortcut, messenger notification. Okay, korang ikutkan. Aina nak tahu semua ni terlalu banyak dan macam Aina cakap, setiap satu ni dia sediakan tutorial. Jadi, korang tak perlu risau if Aina tak terang habis-habis kat korang. Jadi, Aina nak tunjuk satu atau dua yang Aina suka dengan this platform. Okay, Aina paling suka dekat part balas mengikut keyword. So, Aina tunjuk kat korang. Okay, so korang nampak tak Aina dah buat dulu dah. Aina bayangkan customer Aina tengok barang tu, dia akan type penghantaran, postage, harga shipping, shipping. So salah satu ni, if dia type dekat komen kita punya section barang tu, nanti terus Aina hidupkan this one, balas automatik. Penghantaran percuma semenanjung Malaysia. Haa, gitu. Okay, contoh kita buat satu lagi, okay. Contoh, kebiasaannya kalau kita jual barang, orang akan type macam ni. DM please. Ha, kan? Saya nak order macam mana? So ni usually soalan yang akan berkait, tetapi satu je jawapan dia. Jawapan yang korang akan balas adalah saya dah DM sis. Check inbox ya. Okay, korang kena tahu penjual yang orang kata yang aktif, dia akan balas setiap komen walaupun DM. Okay, DM tetap korang kena balas. Jadi dengan mudahnya, Kaojao dah sediakan platform untuk balas mengikut keyword ni. So korang boleh hidupkanlah nak balas inbox saja ke, ataupun balas komen sekali, ataupun balas komen kat situ, bawa masuk ke inbox terus. Ha, easy. Dekat sini korang boleh letak lah apa-apa gambar yang berkaitan untuk maklumat tambahan lah. Last kali jangan lupa tekan simpan keyword baru. And then korang ada bahagian barang. Ni barang-barang kita lah. Barang-barang apa semua. And then ini adalah bahagian order. Order ni bila customer tekan add to cart, dia bayar, terus dia akan naik kat sini. Aina tak boleh buat contoh lah sebab Aina buat main-main je tadi kan. So order akan naik dekat sini. Jumlah, nama pelanggan, dia orang akan isi semua form tu. Jangan risau. And then barang-barang apa semua, dan kat sini ada sekali lah RM dan juga cara pengepusan korang. Okay, so dekat bahagian bawah sekali ni adalah iklan Facebook. This one adalah untuk korang yang teringin nak buat ads dekat Facebook untuk pasarkan korang punya barang. No problem, diorang boleh tolong linkkan dekat korang juga. Okay? Okay guys, so itu sajalah sedikit. Aina tak nak panjang sangat video ni, Aina takut orang tak ada tengok sebab video ni sangat bagus untuk korang nak improve business korang. Janganlah duduk dekat satu platform je, keluar sikit. Tambah pula diorang tengah buat percuma sampai hujung tahun 2021 ni. If korang tengok video ni masa 2022, korang dah terlambat lah. Tapi korang boleh je masuk tengok, and then kalau fee dia kena okay dengan modal korang yang baru nak business, teruskan sahaja. So untuk korang peniaga dekat luar sana, founder-founder kecil, korang boleh cuba guna Kaojao ni. Okay, luaskan, lebarkan sayap bisnes korang. Alright? Okay guys, so itu sahaja daripada Aina. Thank you so much for watching this video, and don't forget to give me the huge thumbs up, and see you guys soon in our next video. Bye!